Parti Amanah Negara Amanah masih belum mengambil pendirian berhubung cadangan supaya rang Undang-Undang Mahkamah Syariah Bidang Kuasa Jenayah 2016 RUU 355 dibentangkan di Parlimen. Presidennya Muhammad Sabu berkata perkara itu akan dibincangkan bersama kepimpinan Amanah dalam mesyuarat yang diadakan parti pada setiap Selasa. Beliau berkata ketika ini Amanah dan komponen Pakatan Harapan lain memberi tumpuan utama kepada usaha membaik pulih ekonomi negara dan membanteras penyelewengan. Muhammad ditemui pemberita di majlis buka puasa bersama penduduk Kampung Gua Petai pada Ahad. Beliau berkata demikian mengulas kenyataan Naib Presiden PAS Datuk Muhammad Amar Nik Abdullah yang mahu bekas pemimpin PAS yang kini Ahli Parlimen Amanah supaya menunaikan janji bagi membolehkan RUU 355 dibentangkan di Parlimen. Kami akan bincang dalam mesyuarat akan datang, mesyuarat Parti Amanah. Kita bincang dan terus itu kita akan ambil pendirian.